Assalamualaikum untuk semua followers Majalah Nona. Saya Ayu Omar, merupakan pengasas Bella The Bakers. Sebelum Ayu mulakan perniagaan dalam bidang bakery, Ayu merupakan seorang pramugari daripada salah sebuah syarikat penerbangan di Malaysia. Okey, cabaran hidup saya ialah bila abah saya meninggal. Okey, sebabnya arwah mak saya dia berkursi roda. So bila dia meninggal tu, cabaran saya nak menjaga mak pula kan. So bila saya dah menjaga mak saya selepas 56 hari dan mak saya pula meninggal dunia, dekat situ memang saya sangat down sebab mama saya adalah merupakan seorang mentor, kawan baik, dan dengan dia lah saya belajar segala-galanya, especially berkaitan perniagaan. Jadi pada April 2020, Ayu ditamatkan kontrak sebagai pramugari. So since negara kita dilanda pandemik COVID-19, sangat susah nak cari kerja pada masa tu. So dengan kemahiran yang Ayu ada, dekat situlah Ayu mulakan perniagaan dalam bidang bakery untuk meneruskan kehidupan. Macam kita tahulah, masa pandemik memang ramai sangat orang yang memulakan perniagaan. So apa yang paling penting ialah strategi dalam bidang marketing, cara kita nak mempromosikan perniagaan kita, dan juga macam mana kita nak tarik pelanggan untuk beli kita punya barang jualan. Prinsip hidup Ayu sangatlah senang untuk diperkatakan, tetapi sukar untuk dibuat oleh semua orang, iaitu pantang menyerah kalah. Okey, bila setiap kali jatuh memang kita akan sedih, memang kita akan rasa down, tapi jangan ambil masa yang lama sebab setiap masalah yang berlaku pasti ada jalan penyelesaian. Kenapa Ayu suka dengan Majalah Nona? Sebab daripada dulu lagi, Nona ni banyak memberi inspirasi kepada wanita-wanita yang mana memberi kata-kata positif, semangat dalam hidup seorang wanita. Dan kenapa Ayu menyertai pencarian Nona Superwoman ni? Sebab Ayu nak tonjolkan diri dengan bakat yang Ayu ada, especially untuk bidang bakery Ayu, supaya lebih dikenali oleh ramai orang di luar sana, terutamanya untuk followers Majalah Nona. So bila Ayu dah join competition ni, Ayu harap Ayu dapat banyak belajar banyak benda berkaitan dengan perniagaan, seterusnya dapat memberi manfaat kepada semua wanita di luar sana, insyaAllah. Okay, harapan Ayu dalam hidup ialah Ayu nak mencapai kejayaan, terutama dalam bidang perniagaan Ayu, sebelum umur 30, insyaAllah. Dan selain daripada itu, Ayu juga nak kembangkan perniagaan Bella The Bakers sehingga ada kedai bakery, sehingga ada coffee shop, insyaAllah. Seterusnya dapat membantu ramai lagi wanita di luar sana selepas Ayu mencapai kejayaan Ayu ni, insyaAllah. Okey, kata-kata semangat daripada Ayu untuk semua followers Majalah Nona, terutamanya wanita-wanita di luar sana. Kita kena ingat setiap apa yang berlaku dalam kehidupan, kita pasti boleh tempuhinya. Sebabnya Allah tu dia takkan uji kalau kita tak mampu. So kita kena lalui ujian tu, insyaAllah akan ada kejayaan yang menunggu kita di masa hadapan. So tersedia, terima kasih untuk semua followers Majalah Nona. Assalamualaikum.